بسم الله الرحمن الرحيم. Okay. Bersama saya lagi Abah Furqan daripada RHB Investment Bank UST Taipan. Sekejap eh. Betul kena September punya kontrak. Sekejap. Alamak. Sorry. Kejap ada gangguan. Ada yang tanya satu. September should be 1709. Yup. Cuma akbar tu. Saya pakai ugas saya. Okay. Okay. So, ya beritahu dulu lah. Okay. So, kita sambung dalam webinar kedua ni adalah mengenai platform, jenis-jenis order, terminologi, term-term lah yang dipakai. Macam platform. Sebelum ni kita fokus dekat Global J Trader. Okay, Global J Trader, a few broker pun memang pakai J Trader. Widely used dan very known lah dalam this industry. Tapi saya tak boleh nak fokus kepada J Trader lagi. Sebab ura-ura yang kita dengar, bukan ura-ura lagi lah, memang betul lah. JTrader akan cease operation dia pada hujung tahun ni. So bukanlah JTrader tu tak ada, tapi tak tahu kenapa, ada isu apa, broker-broker di Malaysia semuanya sepakat tidak menggunakan JTrader lagi dan ditukar, macam RHB saya tahulah, ditukarkan kepada satu platform yang lain nanti. Okey juga, nama dia QST, tapi kita tak nak review lagi lah. Lepas tu yang broker-broker lain pula saya tak tahu dia nak tukar kepada platform apa lah. So yang pastinya RSP akan tukar satu jenis platform yang kita dah tengok, dah review, boleh tahan bestnya macam dia trader tu, tak okey lah. So tak ada isu kat situ, cuma tak guna kalau saya cerita pasal Global JTrader lagi. Sebab JTrader kalau you belajar pun 5 bulan je lah you boleh pakai, dah belajar bagaimana agak, nanti 5 bulan dah tak boleh pakai, kena pakai, kena belajar ada platform. Sebenarnya tak susah platform ni, normally lebih kurang sama cara dan teknik guna dia, cuma you kena biasakan dengan interface dia lah. Yang penting jenis-jenis order basic yang anda kena tahu. Okay, order ada banyak, ada yang advance, ada yang basic, tapi yang basic perlu tahu. Sebab untuk mengelakkan anda salah dan sebagainya lah. Okay. Saya tak tahu platform apa yang digunakan di luar sana. Dia broker-broker yang lain. Saya tak ambil tahu sangat. Tapi yang RHB, siapa yang buka account dengan saya, dia boleh choose tiga jenis platform. Okay. Tiga jenis platform. Kita ada ASGTS. Kita ada Global JTrader tadi lah, Global JTrader yang nak seize tu, which is bagi saya tak payah choose this option lah, sebab you ada 5 bulan je pun nak pakai, better belajar something new. Bagi saya sendiri, kita lebih berminat kepada CQG Desktop, one of kita punya new platform juga yang highly tengah build on, tambah, advance, update tu, update ni, dan very good, very best. Okay, apa beza dia, macam mana nak pilih dia, apa dia punya requirement, kita comparekan dia sikit. Of course, ketiga-tiga platform boleh trade futures, Malaysia, foreign futures, boleh, tak ada masalah. Basic charting, ASGTS ada, dia pakai base next view. Boleh lah, setting dia okay, not bad. Dan
JJ dia pun ada setting tapi kena bayar RM160 sebulan. So dah lah kita nak siskan JJ dia. So bagi saya compare AES dengan CQG lah. JJ kalau nak pakai juga tak ada masalah, tapi boleh pakai lah dalam masa 5 bulan je lah, lebih kurang 5 ke 6 bulan. Alright. Lepas tu CQG desktop ada cat. Dan cat dia dekat mobile pun cantik. Lepas tu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 orang. 9 total. Apa nama? Okay, lepas tu desktop application. Desktop application, ASGTS ada. CQG dia tak ada yang kena install software ke dia, because dia web-based. Okay, inilah antara bagi saya yang critical factor yang you kena pilih. Sebab ada orang dia tak suka web punya base version dia. Dia kata macam, tak best lah, tak feel lah, apalah, dia nak mesti ada something application yang boleh install dekat dia punya PC, dia rasa baru best. Kalau nak pakai yang macam tu, yang kena install, kena pakai ASGTS lah. Okay, macam AES pula dia tak ada web browser. You kena pakai macam orang yang pakai Mac ke, apa ni semua, sometimes dia tak boleh nak install. Because sometimes lah memang ASGTS tak support lah. So dia kena pakai CQG lah. CQG, web browser, as long as you boleh masuk internet, ada web browser, apa-apa, Chrome ke, Internet Explorer ke apa ke, you boleh access. Okay. Mobile application, yes, GTS ada. Dan CQG desktop pun ada. GTrader tak ada. Web browser pun GTrader tak ada. Untuk CQG desktop, iOS dah ada application mobile. Memang best. Sangat best. Android dia tak ada, dia coming soon. Tapi dengan web browser, bila you login to CQG desktop, you dapat apa nama nak cakap, you boleh pilih layout, mobile layout. Bila you pilih mobile layout, you akan nampak seolah-olah yang menggunakan application, apps. Macam pakai Android lah, macam pakai iOS lah. So, it is quite convenient bagi saya. Tak ada isu pun. Kira dia ada lah kiranya kalau you pakai Android, even though you pakai Android, memanglah tak ada betul-betul application dia. Very gempal, tapi still you can access to the mobile. Very easy to use. Okay, requirement for AES GTS percuma. Manakala CQG desktop dia lebih kurang macam JTrader. Dia kata 20 lot sebulan, agak banyak. Tapi 20 lot tu sebenarnya per site. Jadi apa bila per site, kita consider 10 lot lah. Okay, you in and out, dia kira sekali. In sekali, out sekali. So dah kira dua. So, kalau you trade satu lot, ataupun let's say lah you trade sekali 10 lot. 10 masuk, 10 keluar, dah cukup dah requirement. Ataupun hari ni satu, esok satu, 20 hari kan, 22 hari trading days, 20 hari trading days. Tak banyak pun. Kalau setakat 10 lot sebulan. Apa? Kalau you dalam 20 trading days, you masuk 10 hari pun still okay. Okay, lepas tu apa lagi? Advantage dia, ialah dia ada desktop dengan mobile application. Ni dia ada desktop lah. Macam CQG, dia web browser, dia build on latest HTML infrastructure, macam TradingView. Dia pakai web-based je sekarang. Sekarang sebenarnya yang lagi modern, semua dah pakai web-based je. Mana dia pakai application yang desktop install semua. Okay. Internet pun makin laju dan sebagainya. So, benda ni lagi. Right? All in one, easy to use product that can be customized to meet any needs. Dia very, very robust new system lah. Cuma dia ada satu kelemahan. Kelemahan dia, CQG desktop tak ada drawing tools. Tak ada Fibonacci, tak ada drawing tools lagi. Okay, sebab dia akan update kemudian. Dia bukan tak ada, dia akan masukkan. Next update dia akan masukkan. Cuma because CQG desktop ni dia sentiasa nak update. Dia adalah sistem yang baru, tapi CQG lah lama eh. Dah lebih 30 tahun lah. Sebab ini application baru yang dia buat untuk mudah dia pakai web version. Dia ada macam-macam CQG Q Trader, dia ada CQG
apa nama dia entah. Banyaklah yang yang lagi lagi advance punya sebenarnya. But diorang cakap CQG desktop akan apa yang ada dekat yang advance tu nanti akan ada juga dekat CQG desktop. Even tu CQG desktop bagi saya yang paling advance lah. Bagi saya walaupun saya dah lama pakai GTrader, saya tak ada masalah pakai CQG desktop. Saya rasa order dia pun lagi menarik. Nanti saya akan ceritakan sikit sebanyak tentang CQG. Tentang ada few orders yang yang menarik lah yang you kena tahu. Dan CQG desktop sangat susah you nak buat mistake untuk silap order. Kadang alamak tersilap order termasuk order ni. CQG desktop susah, dia ada dia punya features yang bagus lah. Okay. So nak pilih yang mana? Okay. Macam saya cakap tadi, JTrader akan diberhentikan termasuk semua broker di Malaysia takkan pakai JTrader lagi. Atau mungkin satu broker saja yang tinggal dan broker tu tak terkenal lah. So saya tak tahu yang tu jadi ke tak jadi. Yang tu kita tak tahu, tapi yang kita tahu kebanyakan almost all of the broker akan tak pakai lah. Platform baru akan digantikan expected at the end of this year. Okay. ASGTS untuk sesiapa yang kurang aktif dan kurang pengalaman ataupun sesiapa yang tidak suka web version seperti CQG desktop. Okay, itu eh. Okay, nak kata, okay, lagi satu, mobile untuk ASGTS dia tak ada chart. Dia ada chart line, chart untuk daily CPO macam itulah, chart, chart bodoh lah macam itulah kalau untuk untuk mobile. CQG desktop, mobile dia chart very good, sama macam lebih kuat, sama macam desktop version, sama macam dia punya apa ni, web yang itulah sebab you boleh access. Sekejap kita tunjuk sikit sebab antara ketiga-tiga ni, CQG desktop ada demo. You boleh apply for the demo, you boleh try. Cuma demo tak ada palm oil. Dia kalau dalam dalam CQG desktop, dia MPO. Kalau Malaysian palm oil. Dia cari FCPO tak jumpa lah, cari MPO. Tetapi dalam demo, you boleh test crude oil, you boleh test soya, okay, you boleh test corn, cuma untuk palm oil dia tak masukkan data demo tu lah. Dan dia bagi seminggu. Dia bagi seminggu, you boleh test. Kalau tak cukup, rasa nak lagi, you kena apply demo lagi lah. Tapi kena gunakan different email. Okay? All in one lah, lengkap lah. Kecuali kita tunggu drawing tools masuk. Telah di update. Dan saya juga telah request untuk dia orang masukkan Hacker Asia punya punya chart type. Ada satu lagi chart type yang yang, yang semalam kita, yalah yang ni yang advance punya chart. Siapa tahu Hacker Asia, dia tahulah. Okay. Siapa tak tahu, tak apa. Candlestick is okay. Dah okay dah. Alright. So, nanti you boleh cuba lah. Dia ada order type yang advance. Yang tu kejap lagi kita go through, kita usah-usah kita tengok sikit apa yang menarik ni tentang CQG desktop. Tapi lepas kita belajar at least order type yang basic. Kalau tak, nanti tak faham langsung pula bila masuk nak tengok. Okay. Kalau you nak compare lagi, nak tengok apa yang menarik, aku rasa aku nak pakai je trader juga 5 bulan, nak rasa lah apa dan sebagainya. Okay. Subscribe ke YouTube channel Labah Fukon eh. Search je nama saya Ahmad Farizul Babu ataupun Abang Fukon ataupun CQG Desktop ke CPO ke, dia keluar lah, banyak lah dia keluar link channel-channel video-video yang saya upload. Okay, antaranya you boleh tengok ada Global JTrader yang lepas-lepas, sebab memang kita buat fokus kepada Global JTrader. Kalau nak rasa juga, nak pakai juga, boleh lah sementara sekejap. Lepas tu kita ada GTS Ayers punya platform guide. Cuma malangnya GTS Ayers ni dia one shot dalam satu video yang panjang. Agak membosankan lah siapa yang nak dengar. Itu lebih kurang sejam 40 minit. Tetapi untuk GTS Ayers, siapa yang nak pakai mobile, lebih kurang 10 minit dah boleh faham dah. Boleh guna mobile. Ada video dia juga yang kat sini. Very easy to use. Lepas tu siapa yang nak tahu pasal CQG, saya ada banyak video yang yang apa, short video lah, 6 minit, 4 minit, 10 minit macam tu je lah, 12 minit. Okay. Masa ni tengok ada order type yang special, ada something you boleh explore dan tengok, you boleh compare, you boleh rasa, feel yang mana aku rasa suka, yang mana aku rasa macam okay nak pakai, nak pakai yang ni lah, nak pakai apa kata
platform yang ni ya. Ah, so you decide lah. Dan lagi satu, CKG Desktop tu sendiri ada demo, so you boleh try. Okay. Kita masuk kepada order types. Order type yang paling basic yang kita kena tahu ada 4. Okay, walaupun ada iceberg lah, ada FAK, FOK, ada time order, ada bracket order, ada threading order, ada OCO order. Yang itu kemudian lah. Okay, yang paling basic ni yang perlu tahu. Yang paling penting part ni market order, limit order, stop limit dan stop order. Okay. Andai kata garis putus-putus berwarna merah ini adalah market price. Okay. Adalah market price. Jika you nak buy market, instantly you dapat dekat market price lah. Price yang dekat garis putus-putus. You nak buy market, sell market, you get instant dekat situ lah. Okay. Tetapi jika you nak buy limit, biasanya you akan buy lower. You akan queue. Walaupun price ada di atas, tapi you queue harga bawah. Okay. You agak-agak dia nak pergi dekat sini dulu. Okay, so you queue dekat bawah ni. So buy limit lah. Okay, bila you nak buy stop limit, biasanya you buat breakout order. Macam semalam dah belajar breakout. So ini katakanlah resistant. You dah tahu kalau dia break kat sini, dia akan naik. So you letak siap-siap kat sini. Buy stop limit. Boom. Dia buy stop limit, dia ada range, dia ada stop, dia ada limit. So bila dia trigger, you dapat price tu dan dia akan terus naik lah. Hopefully dia akan terus naik lah dan you akan profit. Breakout order. Kalau kata buy stop dekat sini adalah digunakan untuk stop loss sell order. Okay. Buy stop untuk stop loss sell order. Kalau sell pula sama, sell market, sell limit, kita nak sell lebih tinggi daripada harga market. Of course lah, kalau orang nak jual sesuatu barang, dia nak jual lagi tinggi price daripada market, betul tak? Sebab untuk dia nak QQ harga lagi tinggi. Ya. Sama juga kalau orang nak beli, dia nak beli dulu, mesti nak beli murah lagi daripada market. So dia akan queue buy limit, buy bawah daripada harga market. Limit dengan limit order ni, sell limit, buy limit, dia kita gunakan logik akal je. Nah, bila you tengok sell limit, buy limit, meaning buy limit orang nak queue lebih rendah. Sell limit orang nak queue dengan lebih tinggi. Dapat tak dapat belakang cerita. Okay, sell stop pula untuk adalah order stop loss untuk buy position. Katakan you ada buy position, you letak sell stop kat situ untuk cut dia punya position lah. Kalau tak jadi, aku buy ni, aku buy. Okay, katalah aku buy kat sini. Kat sini aku letak stop loss. Ini saya letak stop loss. Dia break dia ni, breakdown je, maknanya batal lah ni, memang harga nak jatuh lagi lah ni. Cut loss kat sini lah. So letak sell stop kat sini. Bila kita buy, kita mesti kena sell. Bila kita sell, kita mesti kena buy. Baru dia akan close position. So dia mesti berlawanan. Okay. Kalau you buy, you nak buat stop loss, you kena letak sell stop. You nak buat lead, nak buat TP, you mesti kena buat sell limit. Okay. Sama juga macam bila you sell. Bila you sell, untuk TP, you kena buy limit. Untuk stop loss, you letak buy stop. Okay. Manakala yang stop limit ni, sell stop limit, buy stop limit ni, dia untuk breakout order. Kenapa? Apa beza dia? Function dia lebih kurang sama je dengan sell stop ni. Sebab dia, kejap lagi kita akan terangkan satu-satu. Okay. Alright. So, banyak jenis order. Okay, jenis-jenis ni biasa lah. Ni biasa kita cakap basic. Okay, order, limit order, stop order. Stop order ada dua. Stop dengan limit. Okay. Kita pergi yang pertama, market order. Dengan market order, anda mengarahkan broker anda untuk membeli atau menjual pada harga pasaran semasa. Okay, semasa serta-merta lah. Harga yang memang harga terkini. Harga yang tengah jalan. Harga yang tengah bergerak pada semasa. Jika anda ingin membeli, anda akan membayar harga yang meminta, ask ataupun offer price. Jika menjual pula, anda akan menjual pada harga tawaran, bid price. Okay. Macam kita tahu, ada orang queue buy.
ada orang queue sell. Okay, kalau you nak sell, bila you sell market, you terus queue sell directly kepada harga ni lah. Okay, harga bid price ni. Kalau anda nak buy pula, anda akan buy directly daripada ni lah. Ask ataupun offer price ni, sell ni. Okay. Kelebihan. Okay, kelebihan eh. Tengok eh, advantage dia. Kelebihan order ini, market order ni, dia dapat terus semesta. Tepat. Lalu semesta. Tua dapat. Okay. Ini tak payah queue, tak payah apa, tak semestinya tak dapat, dia tu dapat. Tapi kelemahan dia, dia mungkin akan kacau sikit kalau anda ada main trade dengan volume yang besar. Sebab tu, iceberg order diperlukan. Itu yang advance lah. Yang ni tak payah pening sangat. Lah guess. Okay. Yang ni tak payah risau sangat kalau kita main setakat 10-20 lot. Tapi kalau let's say you Jack Wafi dia mungkin perlu risau lah, kadang-kadang dia main 100 lot ke 200 lot dia kan. Ini kacau sikit lah. Okay. Lebih dan lebih lah. Okay. Katakanlah buy dekat sini ada 10 lot je. Q. Bawah ni 20. Bawah ni mungkin 50. Q lah. Ada harga-harga dia lah. Okay. Kalau you campak 100 slot market order, dia akan makan semua ni. So harga akan berlaku laju. You tak dapat satu harga je dekat sini. Lain lah kalau kat sini ada queue 1000 lot. You campak sell market, you dapat harga tu lah. Okay, best. So clear. Dapat satu harga kan. Tapi apabila dia kena makan harga bawah ni, maknanya harga you nak sell tu tadi makin ke bawah lah. Makin dapat rendah-rendah-rendah balance dia. Balance sebab market yang queue pun tak banyak macam lot yang you pegang. Itu je lah kelemahan dia. Okay, so tak perlu. Tak perlu apa pun kata. Tak perlu fikir sangat lah. Sebab tu untuk lot yang besar je. Okay, limit order. Limit order. Dengan limit order, anda menentukan harga yang anda ingin menjalankan urusan. Okay, you decide what is the price yang you nak. Anda mengarahkan broker anda untuk membeli pada tidak lebih tinggi daripada harga yang ditetapkan. Okay, bila kita cakap limit, that is the limit lah. I want to buy limit 2,500. Buy limit 2,500. Jadi, ini lah limit dia. You tak boleh lebih daripada ni. 2501 ke tak boleh dapat? Tak. You akan dapat 2500 is the limit is ataupun lower. Lower price. Lower price boleh. Above tak boleh. Mustahil kalau you queue 2500 buy limit dapat 2501. Tak boleh. Lower boleh. Okay. Begitu juga kalau sell. Sell limit yang you tetapkan kalau 2700. Okay. It cannot go lower daripada ni. Sebab harga yang you tetapkan sell limit 2,700. You dapat tinggi boleh? 2,701, 702 ke? Kalau gap dapat 2,720 ke? 2,699 mustahil. Takkan dapat. Okay. Sebab limit dia 2,700. Okay. Faham kan konsep tu? Okay. Jika jual pula nak beritahu harga berapa, tidak menjual tidak kurang daripada harga yang tengah beli. Penggunaan limit order jika ingin membeli adalah bawah daripada harga market. Okay. Kalau beli, bawah daripada harga market. Kalau sell pula, jual lah atas daripada Q, atas daripada harga. Okay. Okay. Kelebihan dia. Anda berada dalam kawalan yang penuh. Anda berada dalam kawalan yang penuh. Tak sangat ke apa ni. Aku apa ni. Sekejap ni. Nak tengok sekejap.
Okay, right. So, ini tadi. Kalau yang penuh di mana anda membeli atau menjual ikut pilihan anda. Okay, manakala kelemahan dia pula, order ini mungkin tak dapat di-fill, tak match. Okay, ataupun anda kena queue lama. Okay, ataupun partial match. Separuh dapat, separuh tak dapat. Kalau yang queue lebih daripada satu lot lah. Okay. Nak-nak pula kalau kata macam ni. Katakanlah harga tengah naik. You pun tarik Fibonacci. Okay, tarik sini-sini. Telah keluar range sini-sini kan. Okay, 50, 62. Okay, so you pun cakap, oh, aku nak queue dekat 78% lah. So, you queue kat sini. Queue price. Okay, so tiba-tiba harga pergi. Jadi, pergi sini je. Lepas tu dia pantul. Ataupun dia pergi turun sikit, tak kena pun kat kiri, jalan dia naik atas. Tak dapat lah, sayang lah. Okay, itulah limit order. Okay, faham eh? Jelas eh? Stop loss order. Stop loss order mempunyai dua jenis order. Beza. Stop saja. Okay. Adalah order yang hanya dapat dilaksanakan bila harga mencapai harga yang ditetapkan, ia digunakan untuk mengurangkan kerugian apabila harga bergerak mendadak berlawanan dengan kehendak pelabur. Stop order juga boleh digunakan untuk membuka position di atas harga semasa jika ingin buy on breakout dan membuka position di bawah harga semasa jika ingin membuat sell on breakdown lah. Okay. Ini kalau kita pakai stop limit tadi lah. Okay. Breakout. Okay, kita pergi yang kepada first dulu. Stop order menjadi market order jika dia trigger. Okay, ini stop order saja, dia tak ada limit. Sesuatu stop order adalah satu market order yang hanya dilaksanakan trigger apabila harga berada pada yang telah ditetapkan ataupun harga yang ditetapkan. Buy stop order yang direka khas untuk menghadkan kerugian pada kedudukan jual diletakkan di atas harga semasa. So, konsep dia macam ni lah. Okay. By stop, katakanlah you masuk. Okay. You sell. You sell. You punya stop kat sini ya. You nak letak. Buy. Okay. So kalau kata harga tu tak jatuh, dia naik atas, dia cut lah kat sini. Okay. Sell stop digunakan untuk melindungi kedudukan buy dan diletakkan di bawah harga susah. Okay. Kalau kata you buy, kalau you kata you buy pula, tekanlah buy. Okay. Tekanlah buy kat sini. Buy. Okay. Stop lah bawah ni. Okay. Ni harga, you expect harga nak naik lah. Cerita dia. Okay. Kat sini stop loss. Kat sini sell stop lah. Okay. Sebab kalau kata harga tak jadi naik, dia turun, dia akan sell dan stop order dekat sini daripada terus. So dia turun bawah lagi pun tak apalah sebab you punya order dah cut kat sini, dah cut loss, dah tutup. Okay, walaupun stop order menjamin pelaksanaan confirm trigger, dia confirm kena tapi harga dia mungkin dapat lebih kurang. Mungkin tak dapat harga sama yang you key in. Okay, nak-nak kalau pergerakan harga pasaran bergerak dalam keadaan yang sangat laju. So, kena jelas lah. Dan stop order sekarang exchange buat ada sebenarnya ada 40 tick range. Range dia. Dia function dia sebenarnya sama macam stop limit juga tapi dia tak nampak, dia tak tunjuk lah. Tak nak kalau CPO ni ada gap. Okay, you kena faham ya. Stop order direka khas untuk cut loss, untuk mengahadkan kerugian, untuk mesti nak tutup kalau boleh. Okay. Jadi function yang ditetapkan oleh exchange adalah 40 tick. 40 tick bermakna jika anda ada position, katakanlah anda sell.
Ini RSP Trade Smart Chat. Ini yang platform equity lah. Dulu masa dia trader tak ada chat, so kita gabungkan suruh buka equity punya platform supaya you dapat chat kat sini. So macam for the CQG, siapa yang nak pakai CQG tapi nak drawing tools, belum ada drawing tools, terpaksa sementara gunakan Trade Smart lah. Ha, kenalah buka equity account sekali. Okay, kejap mana tu. Okay, terkejut eh price tadi. Oh. Okay, dalam. Okay, so nah, dia dah tunjuk. Okay, tunjuk kat sini lah sebab kat sini ada gap. Katakanlah eh, anda buy dekat sini, anda buy kat sini lah. Okay, 2400 lah, 2390 lah. Okay, 2390. Eh, buy tak nak, buy tak jadi, anda sell 2390. Okay, anda nampak, oi, shooting star, bearish pin bar, bearish pin bar. Okay, dah pun nampak. Lepas tu nak jatuh ni. Jatuh ni. Respect. Kita pun sell kat sini. Eh. Lepas tu, tiba-tiba dia gap. Katakanlah faktor soya malam tu gerak jauh. Naik up, ada faktor-faktor tertentu, dia gap. CPO, masalah dia yang paling kita takut adalah gap. Nak-nak kalau you masih baru, janganlah overnight. Dia trade sajalah. Okay. Kalau margin tak cukup, lagi pagah. Okay, you buat stop loss katakanlah dekat 2400 level ni. Ah, dia break sini dekatlah ni 2400. Aku loss apa? 10 point je. Yalah, you masuk 2390. You expect harga nak jatuh. Dan stop loss you dekat 2400. Okay, 10 point je lah beza dia. So you expected you akan loss lebih kurang 10 point. Okay. Tiba-tiba keesokan harinya price gap up. Ah sudah. Okay, dia gap, kita tengok dia buka harga berapa? 2436. Tengok open price tu. 2436. High dia 2455. Okay. Low dia 2415. So 2436 masih lagi berada dalam range 40 tick. Jadi kalau anda letak stop loss, dia akan trigger dekat 2436. So instead of you losing 10 points, you akan rugi 46 point. Okay, itulah gap. Tapi at least dia cut lah position you. Kalau tak cut juga, ah, kemungkinan kat sampai takkan sampai sini memang margin call apa-apa naik lagi tinggi. Ini kita cerita daily punya chart eh. Ah, sebab saya nak tunjukkan konsep pemahaman dekat gap tu tadi. Okay, sebab order 2400 yang you pakai stop ni, dia sebenarnya limit up to 2440. Macam saya cakap 40 tick. 2440 lah. Okay, so bila open dekat 2436, masih lagi dalam range 40 tick tu tadi. So dia kena lah stop loss tu. Apa akan jadi kalau dia buka dekat gap besar lagi? Jarang gap besar sangat, tapi ada. Tahun sekali, possible. 70 point, boleh. Sebab faktor currency, ringgit tiba-tiba hari tu jatuh banyak teruk ke, ada sekali ya. Sekali dua lah. Biasanya dalam setahun. Okay. Minimum, maksimum selalunya dua kali je lah. Okay. Bila dia gap up lebih daripada 40 point, order anda tak kena, stop loss tu tak kena. So kena manually, apa ni lah, kena manually tutup lah.
Sebab tu kena monitor masa dia open price juga, takut gap kalau you overnight lah. Kalau you rasa dia gap lah, kalau tak gap harga macam biasa, should be no problem. Okay, sebab benda-benda ni jarang-jarang kejadian pun gap besar. Okay, apa, bila bila katakanlah dia open dekat 2450, you punya order tadi yang stop loss 2400 ni, dia akan queue dekat 2440. Dia jadi buy limit dekat situ. Sebab harga buka atas, dia akan terus jadi buy limit dekat situ. Dia gunakan limit order tu, dia terus queue jadi buy limit. So kalau kata harga tu jatuh balik touch, okay lah, you still selamat lah, dia akan tutup. Tapi takut dia terus naik kan. So dekat situ kena mainkan peranan lah. Kalau you rasa memang tak ni, mengenai margin dan semua, tutup je lah. Dan sebab kalau ada orang dia nak tahan, dia boleh tahan, kemungkinan price boleh turun balik. Sebab biasa gap kalau tinggi sangat, price memang akan turun balik. Itulah konsep dia yang diletakkan oleh exchange 40 tick eh. Itu kalau stop order. So kalau slippage macam mana pun, kalau katakanlah harga laju, harga laju dia akan kenalah between mungkin 2400 kalau harga tak laju. Tapi kalau harga laju mungkin 2401, 2402. Kalau laju sangat pun biasanya beza dia 1 atau 2 tick saja. Yang menjadi pembezaan yang besar dan ketara adalah gap. Okey, faham eh? Jelas eh? Okay, pergi kepada limit pula. Limit order, dia macam stop tadi, dia bila dia kena, dia trigger, dia macam jadi market tau. Market order. So bila dia baru nak masuk, dia jadi market tu, kalau harga terlalu laju, dia terus macam cerita macam 100 slot, 200 slot tadi kan. Dia terus dapat harga yang beza sikit lah. Tapi kalau yang ni, dia jadi limit. Kita dah siap-siap range dia. Okay. Contoh stop limit order ialah limit order ada hard limit yang boleh yang dapat diaktifkan hanya apabila harga berada pada yang telah ditetapkan atau menerusi. Dia tembus lah. Dia lalu dekat situ kan. Yang mana range yang letak tu. Stop limit order menyediakan kawalan sepenuhnya ke atas harga transaksi. Tetapi tidak dapat diselesaikan jika harga berdasi bergerak terlalu cepat slippage dan harga hard tidak pernah cepat. Okay. Kalau you letak limit order 2400 ke 2400 boleh. Tapi kalau dia slip, tak kenalah kalau harga laju sangat. Sebab itu kalau untuk nak pakai pakai untuk nak buat stop loss, kita tak galakkan you pakai stop limit order. Kecuali you kata macam tak apa, stop loss nak buat range 5 point je. You buat lah 2400 ke 2405. You buat macam tu supaya kalau 2400 tak kena, dia akan test kena dekat 2401. Tak kena 2402, 403, 404 dan paling limit, paling last 2405. Kalau laju juga lagi, tak kena lah. Tapi biasanya kalau untuk CPO, 5 tick tu cukup lah. Orang kadang-kadang mungkin boleh lepas juga. Sebab tu kalau untuk stop loss, kita tak sarankan you pakai stop limit. Kita sarankan you pakai stop order. Sebab dia ada 40 tick range. Dia macam ada 40 lapisan yang untuk cut dia punya position kalau tak menjadi lah. Okay. Kalau yang ni, sebab tu kita cakap yang ni boleh digunakan untuk breakout. Sebab breakout you boleh set berapa yang you nak limit. Kalau kena lah, tak kena tak apa, you just lost opportunity, you tak lost pun duit you. Okay. Kalau katakanlah you nak order breakout, lebih sesuai digunakan, okay, take breakout. Takkan pada harga sebenarnya jika ingin membeli ataupun bawah jika nak jual lah. Okay. Katakanlah okay, harga range, you tahu okay, ni boleh breakout ke atas ni. Nak boleh je. So you tunggu dia nak breakout dekat area ni. So you pun queue kat sini, buy stop limit. So bila dia break, kenalah order tu. Okay. Tapi apa akan jadi kalau you letak buy stop kat sini, 40 tick range ni. Kalau dia gap, you nak dapat buy dekat harga tinggi tu. Yang mana open gap tu. Tak nak kan? Sebab tu kita letak limit. So kalau kata dia gap, tak kenalah order you. Sebab limit you 2405 ataupun mungkin 2401 ataupun 2402. Kalau gap yang besar lah, gap yang kecil. Kalau orang kata macam tak kisah, aku bullish, dia akan naik lagi 100 point, nah, terpulang lah. Kan? Faham eh? Jelas eh? Penggunaan stop limit order, ni saya dah bull siap-siap. Untuk stop loss pula amat tidak digalakkan eh. Kerana sekiranya harga pasaran bergerak terlalu laju, ia menyebabkan order tidak dapat trigger dan loss akan berlaku. So, ikut je.
Untuk stop loss, guna stop order. Untuk breakout, guna stop limit. Okay. Kalau macam CQG dia stop tu, dia stop limit dia, dia dah set siap-siap 5 tick. So, you boleh adjust lah. Buat 2 tick ke 3 tick ke. Tapi bagi saya 5 tick tu, default tu is good enough. Tapi kalau stop tu memang tak ada lah. Memang dia dah memang set by exchange 40 tick, 40 tick lah. Okay. So, masing-masing dah berpeluh lah nak pergi kedai mamak ni, kursi sebelah, nak kursi sebelah nanti kursi penuh. Okay. Tak apa, dah nak habis lah. GTD, good till date. Dia tambah je. Order type tadi, tambah kalau you play GTD, good till date, you boleh letak set tarikh apa yang you nak lah. Sampai tarikh tu tak kena juga, baru dia akan batal. GTC pula, good till cancel. Order tu sentiasa akan queue hari-hari sehingga dia expired lah. Ataupun order tak akan expired sehingga dibatalkan secara manual. Katakanlah you pakai order biasa je. Bila you pakai order biasa je, order tu validity dia valid only for one day. Katakan tak match hari ni you queue, esok you kena queue balik. Okay, kalau you pakai GTC tak payah, dia queue je lah. Tapi jangan lupa pula, tiba-tiba order you match, you lupa. Order aku 5 hari lepas pun dia baru match. Kalau you tak ingat, jangan pakai GTC. Kalau ingat, memang tahu, pakailah GTC. Okay. So, kat sini saya ada sediakan. Nanti boleh tengok, boleh diskus sebab saya akan bagi slide ni. Cara-cara, jadi sebenarnya more to JTrader lah. Dulu punya kan. Sebab sekarang kalau siapa pakai CQG, benda ni tak penting sangat sebab order type dia lagi advance. Sekejap lagi saya tunjuk sikit, so dia tak payah nak pening kepala sangat macam ni lah. Okay. Sebab satu, dia terlalu manual. JTrader dia terlalu manual. Kalau dah kena TP, you kena cancelkan stop loss. Dah kena stop loss, you kena cancelkan TP. You kena manually buat benda tu, manually buat benda ni. CQG tak payah, dia letak satu order je, dia jalan sendiri. Even dia ada OCO, dia ada bracket order. Benda tu penting. Okay, so terminologi sikit. Lepas tu baru kita tengok CQG punya platform demo sikit. Dan saya akan ajar macam mana nak buat demo lah. Bukan demonstrasi lah. Bullish course naik lah. Terus turun, bearish menurun, candlestick kita belajar tu. Time frame, weekly, daily, 1 hour, 5 minutes, 4 hours, 2 hours. Candle. Satu candle tu dia ada banyak time frame. Kalau katakanlah ni time frame daily, maknanya satu candle ni nak siap perlu ambil masa satu hari. Kalau kata weekly, satu minggu. Kalau monthly, satu bulan. Okay. Katakanlah 1 hour punya candle, dia akan ambil masa 1 hour untuk siap. Kalau kata 5 minute punya time frame, 5 minute punya candle, 5 minit je lah untuk siap. So dia akan lebih banyak lah candle dia. Okay. Short, jual, long, beli, take. TP, take profit atau target price, SL, stop loss, CL, cut loss. Lebih kurang itu, sama je. Gap, jurang antara harga tutup dan harga baru yang dibuka. Macam kita cakap tadi, okay, bila harga kat situ tiba-tiba dia buka, next day open dah tinggi dah. Dia tak dapat. Jadi gap in price. So tu gap. Plus one is long satu lot. Minus one short satu lot. Ini biasanya dekat JTrader punya apa ni lah, dia akan nampak. Kalau tambah 5 maknanya you tahu you ada 5 lot position. Kalau negative 5 you ada sell 5 lot. Tapi macam dekat CQG dekat atas tu dia ada tulis 5L. 5L maknanya 5 long lah. 5S 5 short lah. Tentu dia tulis L atau S. TL, trend line, SNR support resistance, RBS malah nak kejar resistance become support, SPR support become resistance. Intraday trader yang buka dan menutup position pada hari yang sama, especially those yang pakai margin day trade 2250 punya margin tu satu lot lah. Okay, nak tanya time frame tu baik untuk setting. Yang tu tunggu Cik Gu Afi. Nanti dia akan bagi a few time frame yang you kena monitor. Bab tu saya tak boleh nak sentuh lah. Sebab yang tu nanti dia akan ajar. Time frame ke trading ke teknik gabungan SME ke itu nanti dengan dia. Lepas tu overnight ataupun OV trader yang close position esoknya lusa atau contact sideway, SW sideway, FBR future broker representative macam saya,
ask offer harga pedagang beli daripada penjual, bid harga pedagang jual kepada pembeli. Okay, bid ask offer itulah, taulah. Okay, so open position pedagang yang sudah membuka position di dalam pasaran sama ada telah membeli atau menjual. Tapi posisinya masih belum ditutup. Dia masih open position lah. Open order pula. Order dah buat. Dah queue dah beratur tapi tak match lagi. Belum fill lagi. Buy atau sell, order lagi dia buat dalam pada harga tertentu lah. Market order, order yang dia buat untuk beli atau jual pada harga pasaran, market price. Stop loss, order yang dia buat untuk keluar daripada posisi pada harga tertentu jika dagangan tidak seperti dijangkakan. Trailing stop, menggerakkan stop loss order di belakang pergerakan harga untuk mengunci keuntungan sedia ada. Ingat eh, trailing stop dia untuk lock profit. Okay, stop loss untuk lock you punya capital, you punya modal. Dia ada different kat situ. Sebagai contoh, okay, ingat eh, stop loss dengan trailing stop. So, okay, you buy kat sini. You buy kat sini, katakanlah you buy kat sini. Okay, you punya stop loss kat sini. Okay, kenalah stop loss. Mana you cut you punya losses tu, rugilah you punya capital. Tapi tak rugi banyak lah, mana you protect lah capital you. Daripada you tak letak stop loss, you dah lah buy dekat sini. Lepas tu sekarang harga jatuh sampai sini. Ah, dah berapa ratus point dah tu? 100. Berapa point? 2,350, 2,350. Lebih kurang 150 point. Ah, tu dah lebih kurang apa? 3,750 dah rugi. Nak tutup satu lot. Ah, so kalau trailing pula, maksud dia macam ni. Katakanlah you sell kat sini. Okay, you sell kat sini. Oh, ada shooting star dekat resistant area, ada bearish pin bar. Lepas tu pula ada evening star. Okay, so you sell, dia letak stop loss kat sini. Okay, dia harga jatuh. Oh, okay. Sekarang stop loss you adjust kat sini, bawah ni. Okay, lagi rendah sikit daripada you punya harga sell. So kalau katalah tiba-tiba harga naik, you still untung. You still untung sikit lah. You ataupun you break even 2-3 point ke 5 point ke, tak kisah. Janji untung. Okay, ni stop loss. Ni entry price you. Mula-mula stop loss you kat sini, you nak protect capital. Tapi bila harga dah jatuh, you pun adjust stop loss you dekat sini. Harga jatuh lagi, boom. You pun adjust stop loss you kat sini. Trailing, ini lah kita kata trailing, adjust stop loss ni. Okay, you pun turunkan stop loss you kat sini. So kalau kata tiba-tiba harga naik, you still untung daripada sini ke sini. Tak ada lah, you dah untung banyak macam ni, tiba-tiba harga naik, tiba-tiba macam stop loss you masih kat sini lagi, you masih loss. Itu memang pelik lah. Okay, so harga jatuh, you trailing lagi. Harga jatuh, you trailing lagi. Harga jatuh, you trailing lagi. So dekat sini, you boleh maximizekan profit you. Itulah dinamakan trailing stop. You protect you punya profit. Sebab daripada sini ke sini, you dah profit. Kalau kata dia patah balik pun, berapa tick yang sesuai untuk trailing? Dia tak ada yang sesuai, tak sesuai. Dia tengok candle juga. Lepas tu tengok time frame you. Okay. Jangan risau. Trailing pun Cikgu Wafi akan ajar nanti. Lepas tu, okay, trend. Pergerakan harga yang kuat di dalam satu arah. Resistance, kuasa halangan untuk terus naik. Support, kuasa halangan untuk terus turun. Sideway, pergerakan harga terbatas dan tidak punya trend yang kukuh dan kuat. Breakout, belah harga berangkat resistance atau sungai breakout lah. Yang semalam tu, pilot order yang telah diisi atau match. Flat tiada posisi di dalam pasaran. Retracement pullback semula macam yang naik turun sikit tu. Tak ada pasaran menaik tapi menurun sedikit akibat pembelian keuntungan oleh pelabur jangka masa pendek. Risk return ratio sama juga macam semalam. 1:2, 1:3, 1:5. Kalau you boleh buat 1:10 lagi bagus. You risikokan RM1 untuk dapatkan RM10. Ataupun you, itu dalam bahasa ringgit dah lah. Kalau you risikokan 10 point untuk dapatkan 100 point. You imagine how good is your risk return ratio. Okay, tapi itu yang kena trailing tu.
Kalau you just macam plan satu nisbah dua, okay 10 point, stop loss 20 point profit. Boleh juga, tapi tak tahu, kurang menarik lah bagi saya. Saya suka trading ambil makan-makan besar. Pending order, bermaksud order di dalam market yang diletakkan standby pada harga tertentu. Okay, dia PO je lah, dia queue je lah. Okay, okay ni dah habis. Jadi siapa nak datang esok boleh jumpa saya. Apa yang tak ada account boleh PM lepas ni. Okay, macam mana nak tunjuk CKG desktop? Itu dia. Alright, so siapa yang nak demo CKG nak test, pergi kat sini. Kat link ni. Pilih demo. Eh sorry, pilih demo pula. Request demo account. Masukkan nama nama anda. Email anda. I'm not Robert. Lepas tu dia akan hantar email. Dia akan hantar ID dengan apa? ID dengan dengan apa ni lah. Dengan password. So you boleh masuk, dia akan bagi tahu dalam berapa masa you dapat buat demo ni. So okay, apabila anda masuk demo, ni tak boleh lama eh. Saya tak detail sangat lah. Saya bagi tahu dua order type yang yang menarik tu je lah supaya you boleh nampak. Sebab ada bola, saya tak kisah sangat bola. Saya nak pergi airport sekejap lagi. Pula salah sekejap. Okay, this is CQG desktop. Ini layout yang pertama dia bagi. Dia boleh ubah, okay, dia bagi 100,000 USD yang you boleh test. You boleh create a blank page. Sekarang 8 page, empty page. Demo. Okay, kosong. You boleh tarik balik satu-satu. Nak buat apa? Katakanlah chat, chat. Okay, katakanlah you nak masukkan kod sebalik tadi. Masukkan kod, katakanlah you drag, drag kat sini. So, American. Katakanlah, okay, ni kod. Okay. Katakanlah you nak masukkan trade, hybrid order ticket. Masuk. Tepi ni. Okay. Right. Chat boleh besar. Boleh kecil. Boleh tambah. Tambah lagi chat. Okay. Katakanlah pilih pula untuk ZL. E. Sorry bin. So boleh main kat sini. Okay. Boleh nak trade daripada chat kat tepi ni. Nak buy market, sell market, bid ask. Okay. Ni stop. STP stop loss. STL stop limit. Ada day, ada GTC, good till cancel, good till date, good till time. Okay. Nak naikkan lot. Okay, ataupun you boleh pakai apa? HOT ni, hybrid order ticket ni. Apa lagi nak letak tepi ni? Ni nak tarik bagi panjang pun boleh. Okay, ni ada information dia, you boleh masukkan lagi. Kat sini manage column, you nak tambah apa yang you nak. Okay. Boleh, semua boleh customize, adjust. Ataupun kalau kata tak nak, delete pun boleh delete. Nak tambah apa lagi, nak tambah orders. Akan ada kat sini, nak tambah apa lagi, nak tambah orders open position pun boleh nampak kat sini. So kata kalau kita buy market satu place order, okay dia ada fill order. Fee report. Nak tutup, tutup kat sini terus pun boleh, liquidate je. Kat sini ada, nampak kat sini ada satu L, satu long. Okay, kalau let's say you ada key order, you boleh go flat lagi. Okay, orders working kat sini. Bila you nak tutup, you boleh go flat. Go flat, dia akan cancel sekali order yang you queue. Go flat all, lepas tu dia tutup, dia bagi market terus.
tak payah nak sell market kat sini. Katakanlah you sell market balik, you nak tutup, liquidate. Dia terus bagi market juga. Saya nak keluar cepat lah. So, saya suka pergi balik dekat home tadi. Layout yang mula-mula tadi. Wang ni, pakai macam ni pun dah okey. Ni, ni drag sikit. Tapi you boleh adjust lah ikut suka hati you. Okay. Ni chart tadi lah. Wang ni nak buang pun tak apa. Buang ni pun tak apa. Okay, ni time frame kalau nak ubah. Okay. Katakanlah nak 15 minit. So kalau nak study kat sini. Katakanlah nak tambah Bollinger Band, add je. Okay, macam itulah. Ui, kalau oil menggila-gila. Lepas tu, nak buy sell kat sini pun boleh. Boleh pilih HOT ni juga. Ataupun OT ni tadi. Order biasa. Dan kalau kata you dah masuk dekat sini pun, katakanlah buy market. Okay, dekat sini pun ada nak tutup order, nak liquidate. Senang eh? Okay. Ni order-order biasa lah. Okay, kalau kata nak limit, you limit buy mesti bawah daripada market. Okay, ni garis current market yang bergerak eh. Ni garis-garis ni. Okay, katakanlah you nak buy limit bawah market, terus tekan buy limit. Buy limit Q lah. Okay, nak market, saya market, buy market je lah. Okay. Kalau you tekan dekat bawah, you boleh key in apa? Sell, sell stop, sell stop pula. Buy limit dengan sell limit kat situ. Lepas tu, you boleh pilih OCO eh. OCO ni function dia, kalau kena TP, stop loss dia cancel. Kalau kena stop loss, TP dia cancel. Okay, ni boleh cancel. Katakanlah you masuk buy market. Okay. You pun set OCO. You kena klik OCO ni eh. Dia jadi warna kuning. So select ni, katakanlah ni sebagai sebagai stop loss. Kan? Katakanlah ni sebagai TP. Set limit TP, kan? So dia ada remark kat sini, dia ada remark kat sini. So kita submit. Dia akan beritahu place order. Okay. So kalau kena stop loss ni lagi, TP dia akan automatically cancel. Ni order yang kita queue lah. Okay. So turun cepat. Itu jumpa 330. Cepat kena. Okay, dah kena. Dah kena. Bila kena, okay, dia terus automatically cancel order. Ni. Ni yang cancel. Okay, so tak ada order lagi. Position ni pun dah tutup lah sebab dah kena stop loss. Okay, lepas tu kalau you nak buat order bracket, you kena activate dulu kat sini. You kena pergi preferences. Kalau kata you login dekat mobile, tukar layout yang saya cakap tu, desktop kepada mobile, ini. Kita try sikit, tengok aja sekejap eh, 5 minit. Okay, ni layout mobile. Orders, booking, fill, all, cancel. Of course kat mobile dia akan nampak cantik lah. Okay, account. Okay, quotes ni katakanlah you pilih, you tekan CLQ. Okay, dia akan keluar chart. Macam ni lah chart dia dekat mobile ni, nanti you akan nampak. Okay. Dia akan ada tanda dekat chart yang kita masuk keluar tadi. Okay. Pun boleh buat trade dekat order dekat chart. Okay, pun boleh pakai HOT ni tadi. Okay. Ataupun order biasa. Okay, tukar balik. Tu sikit lah. So maknanya dekat chart pun you masih dekat web pun, bila you play, walaupun Android tak ada lagi application, you masih boleh guna macam apps jugalah. Should be no problem. Mana dia tadi? Layout. Stop.
Okay, kita activate bracket order, pergi kepada symbol setting, pergi kepada default setting, pergi kepada order type, enable bracket order. Katakanlah nak set default 10 tick TP, 20, 15 tick TP, 5 tick stop loss. Okay. Dan dekat OCO ni, dekat OCO ni, you pilih bracket mode. Okay. So, bila you pilih bracket mode, nampak 15 dengan 5. Maknanya 15 tu TP, 5 tu stop loss. So, you click. Bila you click je ni, jadi warna kuning, dia akan keluar nampak bracket, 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 bracket. Okay. Katakanlah you nak masuk order buy dekat sini, buy limit. Buy 5 lot crude oil dekat 73.11 limit day. Stop loss siap-siap. 15 tick maknanya you masuk 17.30, tambah 73.10, dia tambah 15 jadi 73.26. Untuk stop loss pula dia jadi 73.06. Tolak 5 lah. Okay, you nak adjust by USD pun boleh. You nak adjust by price pun boleh. Okay, katakanlah nak naik lagi ke 30 ke. Okay, tick nak naik kan. Tu you boleh ni lah. So bila you place the order, yang ni dia akan queue dulu, dua ni dia akan park. Kalau order you match baru stop loss dengan TP masuk. Okay, dia hilang. Okay, yang ni dia queue dulu. Kalau dah match, you baru boleh nampak order park ni. Okay, order park, nampak? Park, park. TP dengan stop loss tadi. Kalau yang ni match, baru dia akan queue masuk. Okay, tak apa, kita match. Kita match dengan dia. Sekarang harga 23.25, kita amen. Tak, dua. Okay, match terus lah. Okay, terus baru dia masuk. Order dah match, terus automatically TP dengan stop loss dia masuk. Okay, ni punya 73.19 ni stop loss. Okay, kita tengok kalau dia kena je, dia akan automatically cancel dia punya TP. Dah kena. Okay, dah kena, then TP pun cancel automatically. So, senang lah. Tak payah pening kepala nak monitor, nak apa semua, nak tinggal terus buat order macam itu pun boleh. Okay, faham eh? Jelas eh? Best eh? CQG bagi saya best lah. Tak tahulah macam orang lain. Okay. Itu saja untuk hari ni. So, siapa bapak-bapak yang nak pergi tengok bola boleh tengok. Boleh gerak rumah mak ataupun nak tengok kat rumah. Saya nak gerak gameport lah. Kalau ada apa-apa soalan, ada apa-apa soalan tak? Yang ingin diajukan. Macam mana Cik Ezudin, Cik Faiz, Cik Faizal, Cik Hafiz, Cik Azrani, Cik Iswandi, Jaipro, Lam, Nurul Hazri, user WA Hamid. Jelas tak? Faham tak? Agak-agak boleh dapat tak idea dia? Siapa yang nak datang jumpa saya esok? Datanglah. Datang tengah hari ke petang lah. Sebab pagi tu ada 2-3 orang juga nak jumpa tu. Kalau boleh lah kalau datang. Datang pagi juga datang kan. Belum cukup faham lagi, ada idea chat kena belajar dengan Rafi. Itu of course nanti yang bagian chat idea tu semua. Dia order pun kadang-kadang ikut kesesuaian orang. Ada orang suka pakai macam ni, ada orang suka pakai sini. Itulah. Okay, boleh. Oh, bola pukul 2 pagi eh? Bukan pukul 11 pagi eh? Bukan 11 pagi tak? Bukan 11 malam eh? Sebelum ni ada trade sebelum ni 2 pagi. Ingat eh mati-mati ni 11 malam. Okey, tak apa. Kejap lagi saya bagi slide, saya bagi link webinar ni yang telah di-upload. Kalau ada apa-apa soalan lagi, tanya dalam Telegram ataupun PM saya personally. Alright. So, saya sudahkan dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
By the way, apa siapa yang macam blur-blur tu tak pernah tengok apa semua, bila you dah go to the process, dah belajar, dah pergi kelas nanti, you tengok balik video ni, insyaAllah memang akan faham, lebih faham lah, lebih banyak faham lah kalau yang memang zero tu. Sebab saya memang akui saya laju sikit hari ni sebab saya nak pergi airport je lagi. Memang bukan je lagi lah, sekarang nak pergi pun. Apa, nanti tanya lagi. Apa hal? No problem. Banyak waktu lagi. Tapi CQG ni memang kena kaji lah. Try lah demo dia. Try masuk demo dia. Godek-godek lu. Tak ada masalah pun. InsyaAllah. Tu saya endkan webinar ni.